Hello, assalamualaikum warga Indonesia Malaysia. Video kali ini, saya nak pergi jalan. Nak pergi tak taman. Sebab ada janji dengan budak-budak nak pergi Aeon dan untuk berita gembiranya, alhamdulillah, akhirnya duit YouTube. Akhirnya cair, dah boleh dari dolar ke ringgit, dah boleh kita ambil dekat bank. Jadi saya nak ambil dulu duit, lepas tu baru kita pergi Aeon. Okey? Okey. Berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sahara lana wa zawana ma kunna alimu ini. Fa inna ila rabbina anqaribun. Amin. Gapchagi nege natanaju no. Nan amu maldo hal suga opseotji. Chonnune banandaneun iyagiga. Neol boneun sungan ihega dwaesseo. Maebon yayayayaya. Bullo neol yayayayaya. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy. Kita dah sampai public bank, kita nak ambil duit dulu. Kita nak pergi dulu. Masuk. Masukkan dalam je. Scan dulu. Kita ambil duit dulu. Ambil duit. Kita on the way ambil anak-anak dengan kakak. Lepas tu baru kita pergi Aeon. Jalan. Okay. A few inches later. Adik. A few moments later, a few inches later, 2 hours later, 1 eternity later. Okay, kita dah sampai Aeon. Kita keluar dulu. Aduh, boleh juga lah makin jauh sangat ni. Kita akan tengok budak. Hey, abang. Okey. Nak pergi mana, Bang? Okey, jom. Jom. Okey, tu Aeonnya panaslah. Tengok budak-budak ramai kan. Face mask pakai. Mesti orangnya dah keluar tu. Baru kok. Itu tempat parking tu kakak bawa ke? Kan?
Okay, kita scan dulu. Okay, kita dah sampai dalam. Kita nak cari makan dulu kan, Bang? Apa nak makan apa, Bang? Makan yaki. Okay. Nak makan apa? Nak makan apa? Makan yaki. Okay. Okay, 2 pot untuk KFC. Adik nak makan apa, Dek? Adik makan apa? Adik makan apa? Makan apa? Adik makan apa? Adik makan apa? Makan apa? Ibu makan apa? Ibu biasalah. Perut-perut getah apa-apa aja masuk. Jom kita cari makan dulu, baru kita nak pergi tempat main. Mana? Jom. Abang. KFC tak ada ayam. Jadi kita bertukar haluan. Kita nak cari makanan yang lain lah. Okay. Ini kan G, berarti satu kan? Jom. Dua ke? Dua. Jom. Nomor dua. Tekan. Ya. Bijak. Abang memang bijak. Orang nak naik tutup lah, kenapa dulu buka? Second floor. Okay, kita cari makan. Kita cari apa dulu? Masuk dulu kita di Ninso. Kita cari stocking. Buat anak-anak nanti main, kita masuk di Ninso. Ninso? Apa ni? Hah? Daiso. Oh, sorry. Daiso. Mana je? Ini kecil ni? Kan dah ada. Kita bayar dulu.